so nice. Dia two colours tak boleh. One purple dan bunga lain ke? It come from the same plant. No, they change colour. Macam the IV kita ada tu. Huh? Look at all the succulent, my goodness. Huh? Look at the weather tu. What? The pond. Oh, ini pokok apa? Ya, kalau tumbuh tanam apa? Pomegranate apa? Buah-buah makisa. Nice. It looks like makisa but it's not. It's a flowering. So they have this Namos Village. You sure have the brand, I'm sure. LV, Gucci, tengok Bottega. There you are. Vanita, Bottega, Vanita. There LV kan cakap. So basically, it's just, you know, a shopping place ni dong. Kan orang bawa girlfriend, kaya-kaya raya. Cium tangan, kan dah. Cium tangan pakai perfume. Girlfriend pula pakai meletup. Sampai dah nampak semua segala. Nampak tu? Tak tahu telanjang ke benda. Pakai net lagi. Look at that. So they come and bring their girlfriend here. What would you like to have? Macam Capri lah. Macam Capri lah. You can see, look at that. I love the garden concept of what they do here. So each, see lah. So ada kedai apa, Gucci. Kan, it's like, I mean of course you can find all this in every city pun. It's just that orang kadang banyak duit ni, dia orang gatal. Tak tahu apa nak buat kan. So they just go in and belanja lah. Kadang suami nak impress isteri. Kan, especially all those super rich businessmen nak impress apa? Diorang punya mistresses. So jangan ikan dia pakai ni LV. Ni orang putih dah mengamuk dah. Tengok Laura Viana. Apa ni? Oh, Chanel pun ada. Tengok mana Chanel ni tak payah beratur pun. Dah beli-beli-beli boleh duduk lagi. Look at the sofa. Kan, pening-pening kepala. Dah ada Jolie. And the Dior ni apa? Dia tak berani masuk. Cara lalu tengok je lah. Tak berani masuk. Dior. Ni 100% Capri. Ni Greek designer. Tapi tengok mana the man mostly woman ni. Ni Dior atas. Dia ada ke kedai lelaki? Ada tu, jadi tengok lah. I'm more interested in all this art daripada kerang. Look at that. Man, look at that, made of seashells. Wow. Sekejap kita naik atas. Kita masuk ni, kita kena berlakon tau. Macam orang kaya. Macam mana dia nak berlakon? Macam ni lah. Turun-turun je kan. Tengok. Orang kaya-kaya. Tu apa Lona Parna. Ni macam I remember in Spain. Kat Barcelona, the Gaudi ni. Pub. That's Fendi. Okay, kita start Fendi lah. Look at the garden dia. Wow. Really. Once tengok baju, kita impress by the garden. Okay. Cantik. And the palm tree look and all the bushes. Ni ada lagi atas ni. Oh, Yves Saint Laurent. Kita start di atas lah. Macam banyak sangat duit kan. Tengok. Oh, that's the tree yang dia cerita bila Afrika tu. The Balboa. House of Michelle. What is that? Baju-baju ke? Rumah Michelle. Oh, ada cafe je. Look at that. Saint Laurent. Oh, I love the garden. The landscape is incredible, huh? This is where the best money can buy. Patutlah every summer. Ni lah, dia kata dia bawa dia pergi Afrika. Pokok ni. Bentuk macam botol.
What? My nose, you mean? My lung. Oh, yeah, the apa? Huh? Oh, yeah, ke? I thought Mario cakap tadi from Africa, Brazil, Argentina. Ni macam mampu je pokok ni. Kau ada daun. Macam dah kojol. Dia sampai dia kata. That's a swine. Wah, ada lagi atas tu. Ni YSL. So in fact, they are all the top brand. So, Lamos Village. Ni apa? Entrance dia. Semua ada bodyguard di dekat tengok. Wow. Is that the village? Just here. This is the village. Yes, this is. Oh, private house. Okay, okay. Alright. I guess this is the start of it lah. Thank you. Kok apa? Buah delima kan? Pomegranate. Okay, that's the end of the tour. Sephora Villa Brickin. Oh, ni Polo shop. Ah, Blooming Brazil.